Form, enter data, maps, statcal, classic, visual dashboard. Saya cerita satu-satu apa fungsi dia. Create form, anda nak buat survey. Survey ni nanti dia dalam bentuk digital. Survey ni anda boleh collect menggunakan PC. Faham Bawa PC pergi hospital contohnya, anda key in maklumat. Boleh. Form ni juga anda boleh bawa masuk dalam handphone. Semua dah belajar benda ni kan. Saya tengok anda buat pun saya rasa alhamdulillah anda dah faham lah. Kemudian kita juga boleh masukkan form ini dalam web. Apa dia? Web. Dulu pakai web lah. Sekarang kita boleh letak dalam server. Maknanya dia boleh di-online kan. Tetapi oleh kerana server di college ini mungkin tak ada kesesuaian compatibility, saya tak akan cerita yang server punya approach lah. Saya cerita dua approach je. Menggunakan PC dan menggunakan handphone. So kalau anda nak masukkan dalam internet, nak buat secara online, saya ajar guna kaedah lain. Dipanggil Google Drive. Okay, Google Form. Tak kisah, betul lah tu. Alright, mari kita mula. Pergi ke create form. Selepas anda pergi ke Epi Info, anda tekan create form, dia akan ada buka form-form yang pernah anda hasilkan. Betul tak? Namun itu bukan cerita dia. Cerita hari ni kita nak buat form yang baru, clean from our Epi Info punya template. Kita tak nak buat template Epi Info, kita nak buat sendiri punya. Very customized. Okay, to do that you go to the new project. I think most of you already know. You name the project. In this project I'm going to say it as disease XY. Dia jadi diseksi. Tak apalah, kebetulan. Kebetulan dia jadi diseksi kan. Alright. And then the most important part, ladies and gentlemen, you must remember where you put your folder. So in this case, I'm going to locate my folder in my document. Nampak ni? Ada dokumen kan? Saya akan letak di sini satu folder yang baru. Saya tekan dokumen dan saya letak make new folder. Saya namakan folder tu Aljazari K1. Betul? Awak kumpulan satu kan? Dan saya tekan OK. So dia akan diletakkanlah di dalam anda punya directory. Okay, ada soalan boleh tanya lepas ni. Don't worry. Because I'm recording this video so that you can make a revision after this. So after I finish the explanation, you can interrupt me straight away. And then give the form itu nama. Anda boleh namakan borang ini. Borang apa? Siasatan penyakit. Okay. Step dia yang pertama tadi, berikan nama. Betul? Step yang kedua adalah menentukan directory. Step yang seterusnya adalah memberi nama kepada borang ini. Untuk description, you can write it accordingly. Example, borang siasatan penyakit berjangkit bawaan syaitan. Tak ada bawaan syaitan tak ada. Ini adalah contoh penyakit bawaan vektor ataupun makanan. Contohlah, saya buat berjangkit je lah. Penyakit. Berjangkit. Kemudian saya tekan OK. Kalau awak tekan cancel, awak buat balik. Buatlah macam tu sampai kiamat. Tak jadi pun folder tu. OK, dah siap. Anda tekan OK. Selepas kamu tekan OK, maka a specific folder will be generated for you. And automatically it will become like this. Betul? Siasatan penyakit, dia akan ada page 1. Okay? Ini contoh dia. Baik, ada apa-apa soalan boleh tanya.